Okay, next one, colour yang berlainan, Nour printed shawl, masih lagi collection yang sama. So, macam pula ini ni mungkin kita tadi kita pakai, kita guna border dia kan untuk nipin. Mungkin this one what you can do is kita createkan effect bawal. So lipat sikit kat dalam. Okay, lipat sikit kat dalam. Ayo. Okay, macam tu. Pandai kau mancing. So kedua-kedua gini nak apa kah? Ha? Tapi orang Turki pada gini? Orang Turki pada gini? Ya ke? Kedua-kedua batas kan? Kedua-kedua macam dia biarkan. Sebab dia malas kan? Taklah, style buat dia. Okay, so kita jadikan dia sebagai design, okay? Design baru. So, jadi tudung ni mungkin Ida bawa ke belakang satu macam tu. Okay? Okay? Ataupun dua-dua ke belakang. Oh. Style yang paling senang, tak nak pakai pin. Just ikat di belakang macam ni. Betulkan di depan macam ni. Ni style orang Turki lah. Orang Turki bukan macam ni. Betul tak? Tanya kawan-kawan. Tanya. Okay, so ni tutorial cara pakai nombor 2. Orang macam orang Turki punya style. Ikat kat belakang, kita lipat sikit ke dalam. So trick, so nampak lah efek-efek kedut ni memang dia macam tu orang pakai. Okay, so next one.